Okay, recording. Okay, one, two. Okay, hi everyone, welcome back to my channel. So, okay, hari ni aku nak buat a bit like just a quick unboxing and apa benda yang aku baru dapat hari ni. Okay, aku baru dapat barang ni pagi tadi sebelum aku pergi kerja. So, sekarang aku kat office, aku tak sabar nak buka kotak ni and aku nak tunjuk kat korang lah. Okay, nak tahu barang apa? Jom kita tengok. Actually aku dah buka dah kotak ni. So, yeah, tak sabar sangat. And then aku dah buka dulu. Aku dah tahu apa barang dia. Okay, so ini dia punya sender. Okay, ini barang ni daripada US, actually from New York rasanya. So nampak tu from Aime Dore. Macam tu lah sebut dia. Aku tak sure sama ada Aime Dore ke Aime Dore sebab dia macam French punya vibe. Okay, brand ni from US ataupun New York. So brand ni aku rasa like dia start from 2014 tak aku. Aku baca dekat blog dia. Okay, dia start brand ni from 2014 and now yang aku nampak since last year lah brand ni tengah up. Sebab brand ni aku dah nampak banyak dekat banyak lah page archive yang banyak post macam dekat Hidden NY. Banyak lah even like macam banyak influencer yang pakai apa semua. So aku dah start notice lah tentang this brand. So aku rasa macam yeah, cool. And then last 2 week aku nampak dia ada post dia punya lookbook for summer spring 2021. Okay, quite cool. Aku tak plan pun nak angkat apa-apa. And then aku dah nampak ada satu topi ni, iaitu topi macam ni juga, new era Yankee, tapi warna dark green and also it's a collaboration lah dengan Aime Dore tu. Ada embroidery kat tepi tu. So itulah yang aku cop kat sini. Okay, so tak nak cakap banyak, jom kita tengok apa benda yang aku beli. Alright, sekejap aku dah buka, so senang sikit tak nak potong-potong dalam video ni. Okay, jom. Alright, so inilah dia. Right, so total ada 4 barang kat sini. So aku beli 3 Yankee hat and also 1 mulberry hat. Actually semua ni bukan aku punya. Aku like sharing with my friends, dengan Hakim, dengan Nabil, dengan Imran also. Sebab okay, aku cerita sikit lah sebelum aku tunjuk barang dia. Okay, topi ni murah je. Dia punya okay, dia punya retail is 270 aku rasa. Okay, 270. Tapi dia punya shipping to Malaysia, dia direct shipping tau. Dia tak ada like macam apa-apa proxy ke apa. Dia just direct shipping. So dia punya shipping is cost 150, 149 macam tu lah. So agak mahal lah. So and then okay, dah shipping, kena tax pula. And then dia punya tax is like 10% of the price. And then so kat situ tax tu kita tak kisah sangat lah. Tapi daripada shipping tu like satu barang 150. And then aku try add to cart few more items. And then dia punya shipping tak berubah. So aku fikir macam okay, baik aku kumpul order from my few friends untuk menjimatkan kita punya cost shipping kan. Okay. So that's why aku Roger member aku. So aku dapatlah 4 sebab aku tak sabar, aku terus beli juga malam tu. Okay, so barang ni aku order like hari Sabtu minggu lepas. And then baru sampai pagi ni hari Isnin. So dalam seminggu lebih lah sampai. Okay, tapi quite rasanya cepat juga sebab barang ni daripada US. So memang kira cepat juga lah kan. Okay, so sekejap aku buka ni plastik dulu. So first item, okay, ni yang aku punya. Okay, this is mine. Okay, this is cap New Era Aime Dore. Dia beza dia satu ni je, dia ada tag ni je. Ini je yang membezakan. Lepas tu dekat belah dalam pun ada tag ni, Aime Dore. Okay, ini yang aku rasa the most favourite colour lah, sebab dia ini memang represent ALD punya design. Dia punya aesthetic memang like dark green, warna-warna pastel, warna-warna nude macam tu. Okay, so okay, ni yang pertama. Yang kedua is, ini warna apa? Hitam ke navy blue? Okay, so ini warna hitam. Okay, yang warna hitam ni Hakim punya. So shout out to Hakim, thank you sebab tumpang sekali. Okay, ini Hakim punya Aime Dore. Fokus. Okay, alright. Tapi ini topi ni dengan yang aku pakai sekarang ni dia beza sikit. Dia sama juga, fitted juga. Okay, tapi yang ini adalah low profile. So kau nampak ni atas ni, dia tulis low profile. Dia datang memang dah bengkok. And also dia punya crown ni rendah sikit. Macam aku punya ni, kalau kau tengok video yang lepas, aku ada bengkokkan brim ni kan. So yang cap ni dah tak perlu bengkokkan. Dia datang memang bengkok macam ni. Okay, and then dia punya crown macam aku pakai sekarang ni tinggi. Yang ni bila aku pakai dia a bit rendah sikit. Alright, so ini yang kedua. Ketiga sama juga, cuma colour je lain. New York Yankee juga, tapi ini warna ikonik lah, warna dark blue ataupun navy blue. Sama dengan apa yang aku pakai sekarang ni. Okay, sama je. Alright, ini Nabilnya, saiz kecil 718. Bosan saya kalau kecil. Dekat sini aku yang paling besar 712.
Alright, so maybe nanti ada tanya macam nak tengok sizing cap New Era kan. Korang boleh check out dekat New Era punya website. Dekat situ ada dia punya sizing chart. Korang boleh check lah, korang boleh ukur lah kepala korang. And then last kali ni lain sikit. Ini adalah botanical green mulberry cap. Ni dia macam dia snapback tapi style macam 6 panel macam tu sikit lah. Lebih kurang lah. Okay, this one is mulberry. Okay, warna pun dark green. Tapi belakang dia adalah snapback. Okay, snapback kat situ. And then ini Imran punya. So shout out to Imran. Yang ni dia murah sikit. Harga dia 250 kot, tak ingat. Tapi bawah 250 lah. Dalam below that lah. Di below that price lah. Okay. Aku rasa barang ni dekat website dia ada lagi. Sekejap aku check sekejap. Yes, memang ada lagi. Sekarang kalau korang tengok video ni, korang pergi website dia sekarang, kau tinggalkan link kat bawah ni. Korang boleh check out topi yang ada. New York Mets punya colourway pun still ada lagi. New York Mets ada 3 colour juga. Warna blue, black and also dark green. Even like beanie dah sold out. Yang mulberry pun still ada. Aku rasa cap dia punya stock like banyak sangat kot. So aku rasa korang tak perlu pay resell ke apa, sebab korang boleh go straight away to the website and beli. Alright, so sekejap aku tunjuk dia punya fit of topi ni. Okay. Alright, ni agak aku punya. So saya aku 712. Sizing ni sama je dengan yang ni. Yang ni pun 712 juga. Alright. So yeah. So nampak dia punya crown tu a bit like rendah sikit. So bila kita pakai tu dia rendah je lah, tak tinggi macam tadi. Kau nampak aku pakai dia tinggi kan. Dia ada ruang sikit kat atas sini. So bila yang low profile ni dia rendah je. Okay. So aku rasa aku lagi prefer yang low profile punya kot berbanding yang iconic 5950 yang biasa. Tapi ya, dua-dua is a iconic punya silhouette. So aku rasa okay je dua-dua. Alright. So ya, ini yang aku punya lama punya Awake, still good. Okay, aku still pakai hari-hari. Okay, itu je kot video for today. Tak banyak sangat, aku just tunjuk. Aku nak buat video ni cepat sebab aku nak pakai. So bila aku dah pakai, nak buat video tak sedap lah kan, sebab aku dah pakai kan. And then so lepas ni aku dah boleh lah pakai. Sebab aku nak cabut stiker ni. Stiker ni aku tak suka pakai. Sebab like macam kelakar tu pakai stiker banyak-banyak topi ni kan, macam pelik tu. So maybe aku akan cabut stiker. Ya, cabut semua ke. Sebab yang ni pun aku cabut semua. So nampak lebih clean lah. Tak ada nampak macam like nak tunjuk okay topi aku baru macam tu lah. Tak dah. Gurau je. Alright. So rasanya sampai sini saja video kita untuk hari ini. So kalau korang suka aku buat style like macam pakai mic macam ni, lebih audio lebih okay, korang boleh komen kat bawah. Ataupun better aku pakai macam mic dulu je, yang clip mic tu je. And then yeah. Okay. So that's all for today. Jangan lupa leave a like and also subscribe aku punya channel. Alright. Sampai di situ saja video kita untuk hari ini. Jumpa on the next video. Saya Dore Makno. Bye bye. Assalamualaikum. Ciao.